Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Thumma qala rahimahullah, kemudian kata Imam Ghazali, wa antumina min hawdil mawludi hawd Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Seterusnya, antara perkara yang kita wajib beriman, bahawa beriman kamu dengan adanya haudil maulud, telaga yang akan didatangi. Siapa telaga apa itu? Telaga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yashrabu minhu mu'minun, yang akan minum daripadanya orang mukmin, qabla dukulihim, qabla dukulil jannati, sebelum masuk ke dalam syurga. Jadi berlaku ukhilah di mana kedudukannya, sebahagian mengatakan sebelum sirat, sebahagian mengatakan selepas sirat. Tapi ini sebelum syurga. Ini sini kata wabak dan jawaz sirat. Imam Ghazali bilik ialah kedudukan telaga Nabi ini selepas daripada melepasi sirat. Lepas daripada melepasi sirat. Man syariba minhu syarbatan la yazma'u ba'daha abada. Siapa yang minum daripadanya satu minuman, la yazma'u, tidak akan dahaga selepasnya selama-lamanya. Wa 'arduhu masiratu syahrin, lebar iaitu perjalanan sebulan. Asyaddu bayadan minal labani, lebih putih daripada susu. Wa ahla minal asali, dan lebih manis daripada madu. Hawlahu abariku hawlahu abariku, di sekelilingnya ada abarik. Abarik mana? Diberi piala minum. Abari kita panggil teko minuman. Dia yang ada apa? Ada muncung tu lah. Jadi antara alat minuman orang lama tu yang minum dengan daripada tebuk tu, daripada muncung tu. Abari kawa kaksin. Kaks tu kok mulutnya, mulut macam biasa tu lah. Mulut itu kaks. Kaks. Kalau abari ni yang ada muncung. Ibrit. Minum dengan tu pun ada minum dengan ibrit. Yang ada muncung. Ada dan nujum, sebanyak bilangan bintang di langit. Fihi mizabani, ada padanya dua corong. Yasubani minal kawthar, yang jatuh dalam kolam itu dua corong. Kolam ada dua corong yang mencurah daripada telaga kawthar dalam syurga. Jadi air daripada mizab pun corong air tu. Corong air masuk daripada air daripada kawthar mencurah dalam kolam tersebut.
Kata Syekh Ahmad Zarrub, yakni menghendaki oleh Imam Ghazali, annal wajiba bahwa yang wajib innama huwal iman bihawdi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Beriman dengan telaga Nabi Muhammad. La anna li kulli nabiyyin hawdan. Bukan dengan setiap Nabi itu ada haud. Ini berlaku khilaf lah. Adakah setiap Nabi ada haud atau tidak? Jadi diterjemahkan bahawa yang kita beriman kerana itu datang nas secara sahih, yang datang hadis-hadis yang sahih bahawa Nabi ada telaga. Adapun Nabi-Nabi lain ada telaga tak, itu berlaku khilaf. Yang maknanya ialah kewajipan beriman itu telaga Nabi kita. La anna li kulli nabiyyin hawdan, bukan setiap nabi itu ada haud. Penafian ni penafian pada wujud beriman, bukan menafikan kufurlah. Illa salihan, kecuali soleh. Fa inna musta'jala hawdahu. Jadi di sini mengisyaratkan seakan ada nabi-nabi lain ni ada belaga juga. Cuma adakah termasuk daripada perkara yang wajib kita beriman? Jawapannya tak sama lah. Kerana nas atau hadis yang sahih menceritakan tentang telaga Nabi. Maka itu benda yang nak disebut di sini ialah tentang telaga Nabi. Kecuali Nabi Saleh. Fa'inna usta'ajala hawdahu. Kerana dia telah minta segerakan hawdnya di dunia. Iaitu telaga Nabi Saleh ni diberi dalam bentuk naqah. Puter Nabi Saleh yang dapat minum susu. Itu disegerakan di dunia. إِذْ لَمْ يَصِحَ ذَلِكَ كُلُّهُ. Ini ilah kepada apa? Kerana tidak sah demikian kesemuanya. Sebab itu yang sah tadi ialah telaga Nabi kita. Datang dalam Nabi yang sahih. Tengok ta'liq Syekh Ahmad Zarrub. Kala Syekh Zarrub, وَالَّذِي يَتَعَيَّنُ مُتَلِكَ أَنَّ حَوْضَ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ ثَابِتٌ وَحَوْضُ غَيْرِهِ مُحْتَمَلٌ مُحْتَمَلٌ. Fayuqta'u bil awal, maka nak diputus memang kena yakin dengan adanya haudun Nabi. Wa yufawwadu ghayruhu ila Allah, dan diserahkan telaga-telaga Nabi lain yang ada semua pada Allah Taala. Okey. Wa hauduhu alaihi salam mutahaqqiqun, telaga Nabi kita ini pasti sungguh bil ahadits sahihah, berdasarkan hadis-hadis yang sahih. Wa qawluhu yashrabu minhu al-mu'minun, akan minum daripadanya orang mukmin. Zahir huwa in kanu ma kanu, zahirnya walaupun ada orang mukmin itu atas apa kelakuan dia, mukmin asli ke mukmin fasik ke, tak kiralah. Sebab kata mukmin, zahirnya orang ada iman boleh minum. Fa qawluhu, tapi itu bukan lagi. Lepas ni akan datang hadis yang mana akan dihalau sebahagian daripada golongan mubtadi' di kalangan umat Nabi, akan dihalau daripada minum lagi. Faqauluhu, dan perkataannya fi al-risalah. Perkataan apa nama ini, al-imam al-Ghazali dalam risalahnya, wa yudhalu anhu man badala wa ghayyara, dan akan dihalau. Yudhal ni man halal, akan dihambat. Kalau binatang panggil hambat, akan dihambat dalam madat lagi itu, man badala wa ghayyara, orang yang mengubah agama dan melakukan bid'ah dan mengubah agama. Mahmaluhu, mahmal ditanggungnya. Jadi begitu, kalau begitu apa makna mengubah agama ditanggung? Ala tabdiri din, mengubah agama, wa taghyirihi, ubah agama. Jadi atas kita faham zahir lafaz yashrabu, yashrabu minhu mu'minu, kerana lafaz zahir orang mukmin itu merujuk pada mukmin secara mutlak. Maka dalam hadis yang mengatakan dihalau tu, orang yang lupa cukup agama, ubah agama. Jadi tak termasuk orang itu orang mukmin, tak masuk lah. La tabdil, la tabdil amal, ala bukan mengubah amalan. Mahmaluhu, mahmaluhu ala tabdil din, la tabdil amal,
bukan merubah amalan buat tarimiha atau rubah tukar amalan dan seumpamanya panggil buat bid'ah ni. Bukan makna bid'ah dalam agama ni, tapi buat bid'ah agama tu. Tukar agama tu. Wa qad ikhtulifa fi dhalik. Sungguhnya berlaku khilaf pada demikian itu. Okey ya. Wa qad ikhtulifa fi dhalik. Sungguhnya berlaku khilaf pada demikian itu. Wa qawluhu qabla wujudil jannah. Orang tidak ada sebutlah. Tengok ini. Okey. Jadi senangnya kita terang lalulah, patut kita ingat kan? Tak ingat nak sebut. Jadi pada zahir berdasarkan hadis yang datang berkaitan dengan orang yang dihalau. Orang yang dihalau. Ada tak ada info? Syekh Mak Zarud mau tak? Okay. Ada. Bakal bumi hal. Miskizan Syamilah. Tak ada sini tak? Tak bawa. Tak bawa dia punya nah sini. Okay. Di sini dalam hadis itu diceritakan bahawa akan datang orang akan datang kepada telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila datang kepada Nabi, Nabi akan panggil umat dia lah. Akan panggil umat baginda. Dan Nabi kenal mereka daripada wajah mereka dan daripada bercahayanya anggota-anggota wudu. Ini hadis riwayat Imam Muslim, hadis sahih. An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam hatta al-makr fa qala assalamu alaikum dar qaumul mu'minin wa inna insyaallah kuntum nabiyyun. Jadi panjang lagi disebut lepas itu antum ashabi wa ikhwani. Dia kata, setelah itu Nabi kata, bila Nabi membezakan bahawa sahabat Nabi sahabat. Ikhwani wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'd. Ialah orang yang belum sempat berjumpa dengan Nabi, dipanggil ikhwan. Faqalu sahabat bertanya, kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'd min ummatika ya Rasulullah? Bagaimana kamu dapat kenal orang yang belum datang lagi daripada umat kamu nanti? Qala araita law anna rajulan lahu khaylun ghurrun muhajjalah baina dhahri khayl khaylun duhmin uhmin ala ya'rifu khaylahu. Tidakkah kamu perhatikan kalau seorang lelaki mempunyai kuda, kuda yang ada topok putih pada muka dan pada kaki, duduk di antara kuda-kuda yang warna hitam belaka atau warna gelap belaka, ada seekor saja, tidakkah dia dapat kenal ni? Maka sahabat menjawab, bala ya Rasulullah. Maka Nabi kata, fa'innahum ya'tuna ghurran muhajjalina min wudu. Mereka akan datang dalam keadaan berseri-seri muka dan anggota wudu daripada anggota wudu mereka sebab wudu. Wa ana faraquhum 'ala al-hawdi. Dan aku akan tunggu mereka di haud aku. Ala la yuzadan marjalun 'an hawdi. Ketahuilah akan nanti dihalau beberapa lelaki, lelaki-lelaki daripada telagaku kama yuzadu ba'ir. Sebagaimana dihalau oleh unta. Wa unadihim ala halma, dan aku akan panggil hey, mari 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 mari. Fayuqal, tapi malaikat kata kepada ini innahum qad badalu ba'daka. Tetapi mereka sebenarnya Rasulullah, mereka itu telah merubah agama atau telah melakukan bid'ah selepas pada engkau. Fa'aku, kemudian aku akan kata suhkan suhkan, celakalah celaka. Okay, di sini adalah hadis yang kata ya Rabbi umati, ni yang datang kepada umatku. Fala yuqalanani, maka akan dikata pada innaka la tadri ma amil ba'daka, kamu tidak tahu apa yang mereka buat selepas kamu. Ma zalu yarji'una ala a'qabihim, sentiasa mereka rujuk kembali daripada belakang, makna mereka telah melakukan dan berpaling daripada agama kamu. Okay. Jadi
dalam memahami hadis ini, pertamanya, andai kata atas pandangan haul itu selepas daripada sirat, maka yang dapat pergi ke kolam tu orang mukmin katalah, takkan ada orang kafir. Kemudian yang kena halau tu berdasarkan zahir hadis, Nabi kenal dengan ada tanda wuduk, maknanya mereka ni orang semayang, mereka ni orang mukmin, orang semayang. Waktu Nabi panggil, tiba-tiba malaikat sekat, malaikat halau. Bila dinyatakan apa sebab mereka merubah agama kamu, kalau merubah menyebabkan kufur, takkan apa dah upah daripada sirat, akan jatuh neraka dululah, sebab bukan Islam lah. Tapi zahir daripada hadis menunjukkan golongan yang akan dihalau ni orang mukmin, tapi orang yang melakukan bid'ah dalam agama. Jadi mereka ini, walaupun mereka ini masuk syurga terlepas daripada neraka, andai kata mereka terlepas, Tuhan ataupun mereka berdosa, mereka Tuhan ampunkan, tetapi mereka tak ada nikmat boleh minum telaga kau, telaga Nabi. Hari tu. Nampak tak? Jadi andai kata berlaku sebelum daripada hal itu, berlaku sebelum daripada sirat, maka ada yang itu waris. Tetapi pada zahir hadis, apabila Nabi kenal mereka ini orang yang ada kesan wudu, kesan ambil wudu, maknanya zahir dia orang tu mukmin. Tapi kenapa dihalau? Halau kesemukan ini menyebabkan mengada-adakan dalam agama benda buat tak ada. Mereka dan merubah agama perkara yang bida'ah yang dilarang. Bukan buat tahlil eh. Kau kunyuk, jangan faham gitu pula. Iaitu bida'ah yang betul-betul sesat lah ni. Bida'ah yang sesat. Bida'ah dalam akidah seumpamanya yang mengatakan mujassimah ataupun qadariyah, murji'ah, yang mana tak sampai tahap kukuh. Tak sampai tahap kafir. Sebab itu tanda wuduk sembahyang tu ada, tapi mereka tak boleh, mereka tidak ada nikmat boleh minum telaga Nabi. Dan andai kata mereka selamat dengan sebab syafaat kepada Nabi ataupun syafaat daripada rahmat Allah, mereka masuk syurga, tapi tak ada nikmat. Sebagaimana Mu'tazilah, golongan Mu'tazilah, mereka menafikan melihat Allah Ta'ala, maka ulama kata mereka tak ada nikmat dapat melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, walaupun di kalangan ahli syurga. Walaupun di kalangan ahli syurga tak ada nikmat tu. Nampak? Hal itulah kita boleh simpulkan berkaitan dengan kefahaman hadis. Okey, tengok. Jadi di sini dah faham tak wuduk? Waktu zahir daripada nas hadis untuk kita faham dengan ini tak sampai tak. Dia takwil pada zahir lafaz mukmin, maka bila lafaz mukmin sekalian orang mukmin, maka di itu zahir, maka ditakwil hadis. Maka bila begitu nak gabung hadis, ditakwilkan hadis itu dengan badala ni, badala tabdili din, tukar agama, keluar daripada agama Islam. Nampak? Jadi untuk untuk mengekalkan mutlak orang mukmin kepada atas mutlaknya, hatta ya buka itlaqul mukmin ala itlaqihi, maka ditakwil tabdil dengan makna tabdil di. Bukan takwil lah, dipanggil tafsirkan atau tafsiskan tabdil itu tabdil ad-din wa taghyir ad-din. Ya. Tapi kalau tengok pada siyah cerita hadis tersebut, maknanya Nabi kenal orang tu mukmin, sehingga Nabi kata umatku. Dan kalau atas pandangan yang mengatakan hal ini lepas pada sirat juga, umatnya mereka mukmin. Maknanya orang yang kafir tak akan melepasi sirat, dia tak akan melepasi sirat. Tapi ada pandangan kuat juga mengatakan bahawa hal ini sebelum daripada sirat, sebelum daripada sirat. Dan ada kata dulu pun ada, dia tengok pandangan dalam syarah dia baru. Kata dia, la tabdilil a'mal wa taghyiriha wa nahwiha wa qad ikhtulifa, tu dia kata tak sungguhnya berlaku khilaf fi dhalik, pada demikian itu. Wa qawmu qabla dukhulil jannati, sebelum masuk syurga, ijma'an, itu secara sepakat. Hal ini sebelum masuk syurga.
Wa fi kaunihi ba'da sirati aw qablahu ikhtilaf. Duduk di mana haul ini selepas daripada sirat atau sebelum berlaku khilaf. Qala ba'du syuyukh, berkata sebahagian daripada guru-guru, wala a'lamu ahadan qala bi ta'khiril haudi 'an as-sirati ghairi Imam Abi Hamid. Aku tak tahu seorang yang mengatakan terkemudiannya haul telaga ni lepas daripada sirat selain daripada Imam Abi Hamid. Jadi kebanyakan kata sebelum sirat itu. Sebab ketika selesai hisab tu, itu waktu orang kita kata nak berehat lah, sebelum nak melangkau sirat tu, sebelum nak melalui jambatan tu, setelah daripada hisab mizan yang proses lama, maka Allah Ta'ala berikan nikmat berhenti sekejap, minum daripada minuman daripada telaga Nabi. Okay. Jadi pandangan ini pandangan Imam Asali. Walaysa kadzalik. Tapi sebenarnya kata Syekh Zahruk, sebahagian tok Syekh kata tidak ada pandangan yang mengatakan sirat itu selepas haul itu selepas pada sirat kecuali Imam Azali. Imam Azali seoranglah. Kata Syekh Zahruk, tak. Balu tidak ada qauli ghairi. Bahkan bukan Imam Azali seorang. Ada ulama lain yang mengatakan haul ini duduknya lepas pada sirat. Jadi bila kita tahu itu, khilaf lah duduk di mana itu, itu tak penting. Pentingnya beriman adanya hal tersebut. Okay. Wa qala ba'duhum, berkata sebahagian daripada mereka, lam yarid fi dhalika khabar, tak berlaku, tidak datang khabar, satu hadis yang menyatakan kedudukan di mana kedudukan kadar. Sebab itu tidak dipasti dan tidak dijazamkan tu. Wala faedah tapi nazar, dan tak ada faedah pun pada kita nak meneliti duduk mana. Faedah duduk mana itu akan ada juga di mana-mana itu, serah pada Allah. Wa huwa muqtada tawakkuf fil baji, itu yang dapat dipaham daripada tawakkufnya Imam Al-Baji. Ini daripada Imam Mazhab Maliki, Abu Wali Al-Baji. Dia pada masalah ni tawakkuf, duduk sebelum atau selepas sirat tawakkuf. Faham daripada kalam itu tawakkuf. Anil jazmi bi ahadil janibain, pada menjazamkan dengan salah satu daripada dua pihak tadi. Wa alaihi, maka atas inilah darajah ba'du syuyukhina, menjalani oleh sebahagian daripada guru kepada guru kami. Iqala fi aqidatin lahu, bila mana dia berkata dalam akidah yang ditulis, iqala katanya, wal imanu bil haudi muqaddaman yakunu aw yata'akhkharu, dan beriman dengan adanya telaga bagi Nabi sama ada terdahulu ada ia ataupun terkemudian, tak kira lah. Wa qawluhu 'arduhu masiratu syahrin, lebarnya sejauh perjalanan sebulan. Huwa fi sahih, ini ada dalam hadis yang sahih. Wa fi riwayatin, pada satu riwayat syahrat, dua bulan. Syahrat sebulan. Wa fi riwayatin syahrat, dua bulan. Wa fi riwayatin thalathatun, tiga bulan. Wa qawluhu, perkataannya, asyaddu bayadan minal labani wa ahlan minal asali, lebih putih daripada susu dan lebih manis daripada madu. Hiya sifatu mani kawthar, itulah sifat air daripada kawthar. Allazi huwa minhu, yang mana telaga Nabi ini dicurah daripada air telaga kawthar. Kama warata, sebagaimana datang daripada hadis. Wal abariq, abariq itu apa? Jamu ibrik. Jamu kepada ibrik, teko. Wa huwa ma lahu ibzimun min awani syurbi, yang ada muncul. Ada muncul. Jadi orang zaman dulu kan, kita tengok cerita-cerita lama sikit lah. Kalau minum dengan gitu ada kan, minum dengan cawang ibrik lah, minum gitu. Apa hukumnya? Ada dalam syama'i ada tak? Okay, syama'i. Tak pasti. Ada kot dalam syama'i. Ke dalam mana? Dalam sirah ada, dalam adat minum imam. Ulama tulis pun ada. Boleh tak? Boleh minum gitu. Boleh, syarat itu tutup lah. Minum daripada teko gitu. Dah saya tengok. Agak minum.
Tengok dia ada. Ah, kalau awak bila gitu nampak kuanjo kita. Kita ekor tu mana ujung? Mana ujung? Eh, masya-Allah. Nampak jam. Ah, nampak. Ni benda apa? Ambil ambil. Kita. Daripada ibzim iaitu yang ada muncul waqad jaa dzikruhu fi syarabi ahli jannah, dan datang sebutan tentang bentuk minuman, bekas minuman ni pada menceritakan bekas minuman minuman ahli syurga. Ada ada abari qawakas kas piala, dah piala minuman piala ada kalau orang zaman dulu raja-raja minum gitulah. Qawluhu ala adadi nujumi sama', mengikut bilangan bintang di langit. Ha. Imma mubalaghatun. Qawluhu tu sama ada mubalaghah fil kathrah, menunjukkan bersangat tambahnya. Ha, aw haqiqatun ataupun hakikat gitu. Sebab apa? Adakah menunjukkan bilangan bintang langit memang sungguh? Contoh kita bilang bintang langit ada berapa juta atau berapa ratus ribu. Banyak tu ke? Ataupun menunjukkan banyak. Ha, jadi ihtimal mubalaghah pada banyak ataupun hakikat memang sebanyak bilangan, ha, bilangan bintang di langit. Wa kaunul mizabaini yasubani fihi, dan keadaan kedua mizab corong ataupun aliran air itu mencurahkan ke dalam telaga Kausar, yadullu ala ta'akhurihi, menunjukkan bahawa Kausar apa ni, telaga Nabi ni kemudian lepas daripada lepas pada sirah. Lepas pada sirah baru syurga kan. Jadi dalam hadis sebut ada corong yang mencurah daripada Kausar, telaga Kausar dalam syurga. Maka seakan-akan menyokong pandangan mengatakan bahawa telaga Nabi ini lepas pada sirah. Wallahu a'lam. Ini kata furuk syariah ni kalau khilaf tak ada masuk furuk syariah. Furuk usuluddin. Furuk pada perkara akidah. Furuk pada perkara usuluddin. Maknanya khilaf gini ada masalah ni. Dia usuluddin ada yang usul-usul itu, ada yang benda yang dianggap sebagai furuk. Ini antara furuk-furuk mana yang berlaku khilaf dulu ke dia ni tak ada masalah. Tumma qala rahimahullah wa tu'mina bil hisab, dan bahawa engkau beriman dengan hisab. Ada ni hisab amalan. Wa tafawutil khalqi fi, dan berbeza makhluk pada hisab. Ila munaqashatin fil hisab, pada munaqashah. Munaqashah ni mana? Ila munaqashah ni apa? Kita kata munaqashah ni tanya dengan detail lah. Tanya dengan detail. Munaqashah ni tanya satu-satu. Munaqashah fil hisab, pada perhitungan. Wa ila musamahatin fihi fil hisab, ada yang bermaaf, ada yang musamahah, bermaaf pada hisab. Tuhan kira sekali. Ah, begitulah susah. Waduh. Ada yang kira satu-satu munaqashah. Ini buat ni bila, ni bila, waktu ni satu-satu-satu. Ada yang musamahah. Allah Taala kira musamahah. Kira kira mudahlah, kira mudah. Ah, tengok nama ni susah, susah. Nampak. Wa ila man yadkhulul jannata bighairi hisab, dan kepada orang yang masuk syurga tanpa hisab. Wa hum al-muqarrabu, mereka itulah orang-orang yang hampir. Fa yas'alu man syaa'a min al-anbiya, maka Allah Taala akan tanya siapa yang dia nak di kalangan para nabi. An tablighi risalah, tentang menyampaikan risalah. Nabi kena tanya. Tak takut kita nabi kena tanya. Kita Nabi kena tanya ni dalam Quran tu macam tu. Kena tanya. Antara yang kena tanya dan mana kena tanya Nabi Isa alaihi salam. Akhir surah Maidah kan. Yauma yajma'ullahu ar-rusula fa yaqulu madza ajibtum qalu la ilma lana. Lepas tu Allah Ta'ala tanya, qalu a anta qulta hadha, apa nama ni? A anta qulta lin-nasi takhuduni wa ummi ilahaini min dunillah. Kamu ke yang kata suruh orang jadikan, jadikan diri kamu dan
Takhiruni ilahaini min, jadikan selain pada aku sekutu kepada aku. Allah Ta'ala tanya Nabi Isa, adakah kamu yang suruh orang semua selain daripada aku menjadi sekutu kepada aku? Maka para Nabi kena tanya, fayas'alu man sya'a minal anbiya an tablighi risalah, tentang menyampaikan risalah. Dan mereka menjawablah, umat-umat mereka yang ingkar akan menafikan. Kita umat Nabi akan menjadi saksi kepada mereka. Kuntum khairan ummatin ukhra wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum syahida. Kita akan menjadi saksi kepada manusia lain, umat lain. Kita jadi saksi kepada Nabi mereka bahawa Nabi mereka telah menyampaikan risalah. Di saat umat mereka menafikan, berdalih, para Nabi mengatakan, qad ballaghtu risalah wa addaytu amanah, kami telah, aku telah sampaikan risalah, tunaikan amanah. Kita jadi saksi kepada Nabi umat lain. Kemudian siapa jadi saksi kita? Nabi sallallahu alaihi wasallam akan jadi saksi kepada kita. Jadi akan ditanya tentang tabligh risalah. Wa man syaa'a minal kufar an takdzibil mursalin, dan Allah Taala akan tanya siapa yang dia nak di kalangan kafir tentang pendustaan mereka kepada para rasul. Wa yas'alu mubtadi'an al mubtadi'an. Ha, nampaknya. Dan Allah Taala akan tanya al mubtadi'an, ahli bid'ah, ahli sunnah. Mana sunnah kamu buat? Kamu buat bid'ah? Awas bid'ah di depan. Jadi awas. Akan ditanya. Wa yas'alu muslimina 'anil a'mal, dan Allah akan tanya orang Islam daripada amal. Itu bukan bid'ah, syirik lah. Syirik tu pun bid'ah, dia tanya. Awas syirik di hadapan. Awas syirik. Syirik di hadapan jadi lah. Syirik. Baca kena baca syirik. Tapi tulis tu. Kalau dia harap syirik, syirik. Syirik tu syirik tak? Zawm, zawm. Hantu, hantu. Syirik tu zawm, zawm tu hantu. Ya'ni menandaki oleh Imam Ghazali, wa hadha kulluhu, dan ini kesemuanya, mimma syahidat bihi al-ahadithus sahiha, daripada perkara yang menyaksikannya oleh hadis yang sahih, oleh hadis yang sahih, wa nususus sharihah, dan nas-nas yang jelas, wa ajma'al muslimun, dan berlaku ijma' oleh umat Islam ke atasnya. Wa qad qala Allah Ta'ala, sungguhnya telah berfirman Allah, wa la yas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin wa la nas'alanna, sungguh nanti kami akan tanya, alladhina ursila ilayhim, orang yang diutuskan kepada mereka. Siapa? Umat. Alladzina ursila ilaihim, orang yang diutus kepada mereka iaitu umat itu. Wala nas'alanna al-mursalin, dan kami akan tanya utusan-utusan orang yang kami utus pada Nabi dan Rasul. Wa qala Allah Ta'ala, wa qifuhum innahum mas'ulun, tahan mereka, hentikan mereka kerana mereka akan ditanya. Fa yawma idzin la yus'alu 'an dhanbihi wala jan, pada hari itu la yus'al, tidak akan ditanya tentang dosa manusia dan juga jin. Wa ahadithun ba fi tafsiri kathir, dan hadis ba pada huraian ini banyak sekali. Wa ma dhakara min su'alil mubtadi'ati, dan apa yang disebut oleh Imam Ghazali daripada soalan orang ahli bid'ah, an ahli sunnah, daripada ahli sunnah, wa muqtadal asli, itu yang faham daripada asal. Maknanya muqtadal ni yang faham daripada asal nas, maknanya akan ditanya juga lah orang ahli bid'ah tentang bid'ah dia. Wa illa, jika tidak, fala nas safi'i, tidak ada nas secara khusus. Ada nas sedap sebut secara khusus, tak ada, tapi itu faham reti. Jadi Imam Ghazali datangkan juga ni atas dasar kias ataupun reti. Bila ditanya setiap orang, maka termasuk ahli bid'ah pun kena tanya juga, walaupun nas secara
sebut secara sahih tidak ada. Wallahu a'lam. Wa sahha dan sungguhnya telah sah hadis anna 70 alfan yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. 70,000 orang daripada umat Nabi kita akan masuk syurga bighairi hisab. Allah Maha. Wa annahum alladhina la yaqunu wa la yastarqu, iaitu mereka yang tidak beristirahat. Yaqum, apa makna yaqum? Yaqum ni makna tak jampi, tidak berobat dengan jampi dan tidak minta dia dijampikan. Wa la yastarqu dan tidak minta dijampikan, berobat dengan jampi. Rukiah-rukiah ni. Jadi maknanya apa? Kalau mereka sakit dan seumpamanya, mereka orang yang sabar dan tawakal. Tidak berobat dengan cara jampi serapah. Sama ada menjampi orang ataupun dijampikan oleh orang. Minta orang jampi. Ini pun perbahasan dan juga makna ini boleh tengok dalam syarah hadis lah. Ulama' jelaskan apa maksud di sini. Tapi zahirnya ataupun secara terjemahannya ialah orang yang tidak menjampi, berobat orang dengan cara jampi ataupun minta orang supaya menjampikan ke atas dia. Wala yaktaru wa ala rabbihim wa humul ladina la yarkun wa la yastarkun wa la yaktaru wa ala rabbihim yatawakkalu. Sebut tidak minta jampi, tidak jampi orang dan tidak melakukan kait. Kait itu berobat dengan si panah. Wa ala rabbihim yatawakkalu, dan mereka tawakal kepada Tuhan. Sekolah ni kata tidak berjampi selain Al-Quran. Itulah sikit. Akhirnya lah sikit maknanya berjampi dengan Al-Quran, apa lagi? Wa dhakara al-Qadhi Abdul Rahim, telah menyebut oleh Qadhi Abdul Rahim. Siapa dia? Imam Abdul Rahim bin Abdul Qasim Abdul Karim bin Awazin Abdul Nasr Al-Qushayri. Jadi kata dia, Qadhi Abdul Rahim kata Ibnu Ustaz Abdul Karim Qushayri, ayuh dia tu pengarang Sahibul Risalah Qushayriyah. Abdul Karim Al-Qushayri ayuh dia tu, itu kata Abdul Rahim Ibnu Al-Ustaz Abdul Karim Al-Qushayri fi isyarati ismihi, pada mengisyaratkan nama Allah Al-Hasib. Dalam perbincangan dia menghuraikan nama Tuhan ke Al-Hasib. Al-Hasib yang menghisab. Apa makna Allah Al-Hasib? Annahu alladhi yuhasibu kulla ahadin ala ma yaliqu bihi, iaitu Tuhan yang menghisab setiap seorang sesuai dengan apa yang layak dengannya. Jadi hisab seorang sesuai dengan kelayakan orang itu. Fal kuffar yaj'aluhum hasibi anfusihim. Orang kafir, Allah Taala jadikan mereka menghisab diri sendiri. Mereka sendiri kira. Kira sendiri baiklah. Wa yahkumuna ala anfusihim bin nar, lalu mereka menghukumkan atas diri mereka dengan neraka. Fayadkhuluna, lalu mereka masuk. Wal muqarrabuna, orang yang hampir, tuhasibuhumul malaikah, akan menghisab mereka oleh malaikat. Ala rubusil ashad, di atas khalayak ramai. Di anna a'malahum tasluhu lil ardi, kerana amalan mereka layak untuk dibentangkan. Oh, betul tu. Nampak amalan baik. Jadi sebor pada khalayak ramai pun ada masalah. Jadi malaikat akan bentangkan amalan mereka. Lalu mereka jadi suka gembira. Wa yaquluna hujjatan ala man sidahum, dan itu menjadi hujah kepada selain mereka di kalangan orang yang keadaan sama tapi tidak buat amal soleh, buat maksiat. Ni tengok dia ni, dia boleh molek ada je sembahyang, molek ada je puasa, molek ada, kenapa kamu ni yang sama dengan dia tak boleh buat? Jadi dibentangkan depan khalayak. Wasairu mu'minin, dan sekalian orang mukmin, ahlul lil itab, yang ahli yang layak untuk dicela. Orang mukmin yang ada buat dosa ke, yuhasibuhumullah fima bainahum, Allah Taala hisab sama-sama dia, sama sendiri. Mana Allah dengan orang tu. Wa bainahum, bainahum wa bainahum, antara mereka dengan Allah. Supaya apa? Karena tidak mendedahkan aib dia. Maka Allah Taala hisab
antara orang tu dengan Tuhan saja. Hatta la yuqala ala dhunubihim, supaya tidak nampak atas dosa mereka, supaya tidak dia jadi malu dan orang tahu dosa mereka. Bukan semua ni, bukan semua. Orang-orang yang Tuhan pilih siapa? Orang yang melakukan kesalahan dalam keadaan dia tidak mendedahkan kesalahan kepada orang, dia istighfar mohon kepada Allah, dia tidak berbangga-bangga dengan amalannya. Orang itu kemungkinan besar kalau Tuhan hisab pun, Tuhan hisab sama sendiri. Jadi orang itu tahu. Ada orang buat maksiat, buat kesalahan, buat dosa, dia pun isytihar kepada orang. Dia pun beritahu kepada orang, oh dia ni Tuhan tak jaga. Kerana dia memalukan diri sendiri kat dunia, Allah Ta'ala tak akan jaga lagi. Kama fi hadis Najwa, berdasarkan hadis Najwa, Najwa Karim pun ni. Kan? Ha? Najwa Karim. Kosong, kosong, kosong. Najwa, Najwa ni hadis menceritakan bagaimana Allah, Najwa ni bercakap secara secara berbisik ataupun secara senyap. Ni hadis Najwa ni. Ini hadis ni. Yadinul abdu min rabbihi, akan hampirlah hamba dengan Tuhannya. Hatta yadha'a alaihi kanafahu, sehingga diletakkan ke atasnya kanafahu. Al-kanaf as-sitra, lindungannya. Sehingga Tuhan lindungkannya. Fayuqarriruhu bidhunubih, maka Allah Ta'ala akan mengakuikan dia, suruh dia mengaku dengan dosa. Mengaku dah buat dosa ni. Jadi ni, siapa yang dengar ni? Allah dengan dia seakan berbisik, berlaku munajat. Munajat tu munajatkan antara dua orang dengan suara yang yang perlahan. Itu panggil Najwa tu. Ma yakunu min Najwa talatatin illa huwa rabi'un wa illa huwa rabi'un wa la khamsatin illa huwa sadisun wa la adna min dhalika wa la akthara. Ha, jadi Najwa tu maksudnya. Jadi Allah Ta'ala akan tutupkan ke atasnya, lalu dia ikrarkan, suruh dia mengaku dengan dosa. Tsumma yaqulu, kemudian Allah Ta'ala kata, satartuha alaika. Apa tsumma yaqulu? Allah Ta'ala kata, satartuha alaika fid dunya, aku sembunyikan dia di kepada kamu di dunia. Di dunia kau sembunyi. Maksud kamu tak dedah. Tuhan tidak sebarkan dan kamu tidak dedah. Wa ana aghfiruha lakal yawm, hari ini aku akan ampunkan. Hari ini aku akan ampunkan. Al-hadith. Ay, akmil al-haditha. Okay, sampai akhir hadith lah. Itu penting maknanya, jangan kita dedah. Dedah dosa kita kepada orang. Qala thumma qala rahimahullah, kemudian kata Imam Ghazali lagi, wa tu'mina bi ikhrajil muwahhidina minan nar ba'da al-intiqam hatta la yabqa fi jahannam muwahhidun, dan bahawa kamu beriman dengan keluarnya orang yang beriman muwahhid, orang yang bertauhid, keluar akan daripada api neraka ba'da al-intiqam, setelah diseksa, setelah diseksa kan, hatta la yabqa fi jahannam, sehingga tidak ada lagi dalam neraka jahannam muwahhidun, seorang yang mukmin yang bertauhid. Ya'ni annahu min al-jaizi, itu termasuk daripada perkara harus, alladhi ja'a syar'u, yang datang syarak bi isbatihi, dengan mengisbatkannya. Wa annahu la budda min wujudi, dan tak dapat tidak akan ada dan berlaku. Wa fi sahih, dalam hadis yang saya sebut, fa khurujuna minha, mereka ini, mereka ni digelar sebagai jahannamiyun, orang mukmin yang diseksa dalam neraka jahannam. Jahannamiyun, mereka akan keluar daripada neraka jahannam. Wa qadim tahashu, sungguh jadi rentung mereka, jadi rentung, hancur. Fayum masuna fi nahril hayat, lalu dia akan diselamkan mereka di dalam sungai kehidupan. Fayam butuna kama tambutul hibbatu fi hamil sayf, dan akan tumbuh balik sebagaimana tumbuhnya hibbah. Hibbah ni makna biji-bijian atau kita panggil anak-anak pokok. Kita panggil apa, tumbuh-tumbuhan. Fi hamil sayf, pada selepas daripada hujan.
lepas daripada banjir. Lepas daripada banjir, banjir lalu akan tumbuh hijau-hijau tu, hebat tu. Biji-biji pokok tu akan tumbuh, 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 tumbuh naik. Macam kata cambuk, cambuk, bercambuk, akan bercambuk seperti bercambuk di pokok selepas daripada air banjir. Alam tara annaha takhruju safra'a mutawiyatan, tidakkah kamu dapati bila pokok itu keluar, keluar dalam keadaan bersih dan juga lembut dia, segar dia, segar. Begitulah orang yang dibakar dalam neraka jahanam, lentur Allah Ta'ala akan masukkan dalam nahril hayah, dalam sungai kehidupan, lalu akan tumbuh balik, jadi segar balik. Akhrajahu Bukhari wa ghairuhu, hadis ini dikeluarkan oleh Bukhari dan selainnya. Wa fi muslimin, dalam hadis sahih Muslim, annahum yamutuna fiha imatah, bahawa mereka akan mati dalam dalam kejahanam satu kali mati kerana seksanya. Wa anna mawadhi'a sujudi la tamassuha an-nar, dan tempat sujud itu tidak akan kena pada api neraka, tak akan kena oleh api neraka. Wal muradu bil muwahhid, yang dimaksudkan dengan muwahhid, al mu'min billahi wa rasul, yang beriman dengan Allah dan Rasul. Fala yadkhulu yahudiyyun, tidak akan masuk orang Yahudi, wa in wahada, walaupun dia bertauhid. Lianna tauhidahu kala syaik, tauhidahu kala syaik, tauhidnya seperti tak ada apa-apa, tak ada guna, seperti tak ada apa-apa. Wallahu ta'ala a'lam. Cukuplah situ. Wallahu ta'ala a'lam. Jazallahu anha sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallallahu anha sallallahu alaihi wa sallam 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 sallallahu alaihi wa sallam. Jadi lepas isyak tadi malam doa dia, insyaallah doa dan juga malam Sabtu insyaallah balik bulan lah kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.